leader-leader Riway dan para hadirin, selamat sore. Sini ada ribuan orang, tak mungkinnya suara kita kecil. Ya, selamat sore semuanya. Ya, benar-benar kasih tepukan yang meriah kepada semua hari ini. Ya, ini yang paling sesi yang paling penting sekali. Kenapa? Hari ini saya bisa berdiri di panggung ini. Hari ini saya bisa di Indonesia karena ini orang. Banyak orang bilang dia tak ada pilihan, Benar tak? Tetapi saya benar-benar tak ada pilihan. Saya kenal ini beliau. Saya umur 35. Saya kenal ini beliau 35 tahun. Kitanya saya masih bayi, saya kenal ini orang. Benar tak? Ini orang, ya, apa yang dia buat saya mesti mau ikut. Apa yang dia buat saya mesti mau ikut. Saya tak bisa pilih saya mau kerja apa. Saya tak bisa pilih kerjaan yang saya suka. Saya apapun tak bisa pilih. Tetapi kerana saya tak bisa pilih, hari ini ialah terbaik punya pilihan. Kak kira banyak bilang, tak bisa pilih ada terbaik. Benar tak? Tetapi lihat hari ini pilihan yang terbaik tak untuk saya. Kerana ini orang, ya, mental saya, sikap saya 180 derajat tukar. Kerana ini orang, barusan saya ada peluang berdiri di panggung ini. Kerana ini orang, ya, untuk ajarin gimana menjadikan satu orang. Kalau kada ini orang, hari ini tak mungkin saya bisa berdiri di panggung ini. Kerana ini orang, ubahlah saya punya financial, ubahlah sikap saya. Kalau bukan ini orang, ya, hari ini benar-benar saya tak bisa berdiri di panggung ini. Di dalam hidup saya, ya, ini orang yang paling penting untuk saya. Bukan hanya di situ aja. Di Riway, Soro Riway pun banyak leadernya dia anggap sebagai brother. Kerana ini orang, dia semangatnya bukan semangatnya untuk saya. Dia semangatnya untuk Riway leadernya. Dia berangkat ke mana-mana negara. Dia pastikan itu pasaran. Jadikan number one di Indonesia. Number one di Riway. Tetapi hari ini orang, dia di sini. Salah satu pembicara. Kalau hari ini dia bisa di sini. Dia lihat Indonesia tahun akhir ini akan membuat sejarahnya number one di Riway International. Ini orangnya siapa? Chief Development Officer Datuk Kenny Wong. Indonesia. Selamat pagi. Selamat pagi. Indonesia. Luar biasa. MK Wong tadi adik saya. Hari ini dia ialah naik pangkat. Betul tak? GM Indonesia. Tepuk tangan pada dia. Saya nak terima kasih Indonesia. Kasih dia banyak-banyak beraja di Indonesia. Saya nak terima kasih leader-leader Pak Hadi. Tepuk tangan ke Pak Hadi.
Saya nak kasih Afendi, Pak Akok, Tony. Banyak leader-leader saya nak terima kasih kepada leader-leader kasih adik saya peraja di Indonesia. Terima kasih. Di Indonesia 9 tahun dia sudah. Kalau dia ikut saya 36 tahun. Kalau ada tengah cerita saya, pak saya accident pass away, dia hanya 5 tahun 6 tahun saja. Dia ikut saya sudah 31 tahun. Saya buat apa? Saya makan apa? Saya bisnes kembang, saya bisnes turun, saya banjing ikan makan, saya makan ikan, dia makan ikan. Saya makan kolam di kolam sayur, saya goreng apa, dia makan apa. Hari ini saya lihat bos kita di Banggong omongkan naik pangkat adik saya. Di hati saya tak boleh omong apa-apa keluar. Hanya di hati saya bangga adik saya. Tepuk tangan ke MK Wong. Bukan hanya satu GM ikut sahaja. Ini kali banyak leader-leader pun ada naik pangkat. Di mana? Di Korea. Saya tak omong apa-apa dulu, kita lihat video dulu di Korea. Year 2019 will be a very important beginning year for Riway. The future of Riway in the coming year will start from the annual staff meeting of our company employees in January. This time the location of the annual staff meeting, the company final decision was to go to South Korea, Seoul. Sanayo. 감사합니다요.从这个大门走进来的时候，我真的是吓了一跳。我在想，是不是飞马之夜所有的细节上的安排，真的让我感觉到说，就好像我们公司一些领导人付出很多代价，做了几千万业绩的人的那种晚宴。由此可见，在公司里面有人觉得这一群人很重要，才会有这样的一个结果。2019年将会是 Riway 的开始，那个开始呢，将会是从今天这里开始。过去的10年 ，Riway 为什么能够走来今天？绝对不是1、2个人的这样的功劳，绝对是一个团队，尤其是我们的一些高层领导人的一些付出。
们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，还有喵喵喵喵喵，我的心脏蹦蹦跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。我给他们多少钱，他们都不会想做，因为他们是领导。不过他们做了，也只有一种人会让他们做这样的事情，就是自己人。你们都是自己人。Tadi bos suruh omong, dia dapat bonus sudah 30 bulan banyak teman-teman. Kita ada satu grup teman-teman naik pangkat. Saya nak tanya, hari ini dia keluar atau sudah 10 tahun? Dia sudah 10 tahun. Dia ajar teman-teman. Dia berajar teman-teman naik pangkat. Kita nak ikut satu company perusahaan. Kita nak ikut apa? Kita nak ikut company itu ada satu produk yang luar biasa. Kita nak ikut company itu, perusahaan itu ada satu grup yang luar biasa, betul tak? Hari ini di bilik dalam ada 5,000 teman-teman leader-leader. Saya nak tanya, siapa yang sukses? Siapa nak sukses? Saya tanya sekali lagi, siapa yang nak sukses? 5,000 teman-teman leader, kita pun nak sukses. Kalau kita nak sukses, kita nak cari apa? Kita nak cari kunci. Hari ini topik saya ialah kunci menyerah kesuksesan hidup. Menuju. Tepuk tangan kepada saya. Bahasa Indonesia tak luar biasa, tapi ada 80%. Saya harap saya buat presentasi boleh kasih teman-teman paham. Kalau kita nak sukses, kita nak cari kunci, artinya karena hari ini ada satu Rolls Royce Effendi, kita hanya photo step kunci dia. Kita boleh buka kereta itu, mobil itu, betul tak? Betul tak? Kalau rumah kunci saya,
foto step kasih kamu, kita pun boleh buka pintu saya, betul tak? Di sini, artinya, leader-leader buat apa? Kita hanya ikut sahaja, betul tak? Kalau macam ni, saya nak omong cerita saya. Saya di network multi-level 14 tahun. Dulu di perusahaan X company, saya di sana 2 lebih tahun. Habis 2 lebih tahun, saya omong dengan saya diri sendiri, bisnes ini tak boleh buat. Sampai sumpah saya diri sendiri, tak boleh buat lagi bisnes ini. Habis saya sumpah, tak boleh buat bisnes ini, bos kita telefon saya, panggil saya. Boleh jumpa dia tak? Saya tanya, kenapa? Buat apa? Dia omong dengan saya, dia sudah buka satu company ialah Riway Multi Level. Saya hanya omong dengan dia, saya tak ada masa, lain kali. Kerana saya takut multi level. Multi level takut sampai macam mana? Saya hanya fikir sahaja, saya nangis. Kerana multi level, kalau kita nak sukses, kita nak bawa teman-teman dengan kawan-kawan kita. Kalau panggil kawan-kawan kita masuk satu perusahaan yang salah, kita tak tahu kita nak omong dengan dia apa. Sakit hati. Perusahaan multi level. Saya sumpah tak nak buat multi level. Bos call satu kali, telefon saya satu kali, saya tak keluar, saya omong tak ada masa. Dia call satu kali lagi. Dia omong dengan saya, hanya makan sahaja. Baru saya keluar. Kerana kalau dia omong multi level, saya tak keluar. Oh, dia omong dengan saya hanya makan sahaja. Kalau dia omong dengan saya makan saja, saya omong dengan dia, boleh? Oh, hanya makan sahaja. Saya keluar. Tapi saya keluar, saya tanya dia, tunggu di mana? Restoran mana? Dia hanya kasih satu Google, kasih saya sahaja. Ikut Google itu sampai sana. Tapi saya sampai sana, saya tak lihat restoran. Saya lihat perusahaan banyak di sana. Tapi saya lihat satu perusahaan nama dia Liwe. Saya tanya bos kita, restoran itu di mana? Dia hanya omong dengan saya, tak, sekarang saya di office. Naik atas dulu, saya habis kerja, baru kita keluar makan. Saya omong saya di bawah tunggu. Dia kasih saya tahu naik sekejap sahaja, tak apa. Sama juga, leader-leader di sini, banyak-banyak teman-teman leader-leader, dia hanya panggil kita makan malam sahaja, betul tak?
Tapi itu makan malam, itu hari sudah makan, hari ini duduk di sini, betul tak? Saya kasih tepuk tangan ke leader-leader. Saya pun sama. Hanya naik office, duduk sana. Dia kasih saya lihat peta. Dia omongkan dengan saya, ini produk luar biasa. Ini produk tak sama. Ini produk boleh ambil kita di international. Dia boleh kembang. Saya hanya duduk di sana, hanya dengar. Habis omong, saya tanya bila kita pergi makan. Dia omong dengan saya kira-kira 45 minit. Tapi di telinga saya tak masuk 5 minit. Kerana saya sudah kasih saya diri sendiri tahu, network tak boleh buat. MLM masuk langsung mati. Di sana dia omong 45 minit, saya dengar 5 minit sahaja. Setelah habis saya tanya, bila makan? Lapar. Dia omong dengan saya, kasih saya sikit masa lagi. Saya tanya dia, masa? Pukul apa? Jam apa? Dia omong dengan saya, dia ada satu meeting. OPP. Business Opportunity. Habis kerja, kita pergi makan. Saya lihat dia. Berapa jam? 1 jam setengah. Dia tanya boleh tak? Suruh naik atas betul tak? Okey loh. Dengar loh. Habis itu dia panggil saya, jom masuk office. Dia panggil saya duduk di belakang. Nanti ada banyak leader-leader datang. Saya duduk di belakang, tunggu leader sampai. Itu hari ada 8 leader. 8 leader umur semua pun 60 lebih sampai 70. Dia hanya naik bangkong. Hanya presentasi OPP kita. Dia sudah start 10 minit. Orang tua ada 3 sampai 4 sudah tidur. Tapi bos kita, tak ada masalah. Dia hanya habis satu setengah jam. Habis, dia terima kasih. Ada 6 orang tua bangun. Tepuk tangan. Habis meeting, dia panggil saya, jom kita pergi makan. Kita pergi makan hanya setengah jam saja. Tapi dia omong 1 jam lagi. Lihat. Liwe ada leader luar biasa. Saya tanya dia, di mana? Tadi loh. Tadi kamu presentasi ada 6 orang 2 sudah tidur, saya lihat. Dia omong dengan saya apa tahu tak? Jangan lihat dia orang tidur. Dia tidur tapi dia boleh dengar. Dia hanya mata tutup sahaja. Tapi dia orang ada dengar. Teman-teman leader-leader ada dengar.
Saya omong dengan dia. Tadi saya dengar bunyi. Dia tanya saya apa bunyi. Tak apa. Ada bunyi dia pun boleh dengar. Wah, bos kita luar biasa. Kasih tepuk tangan kepada kita, bos. Habis, kalau kamu tak percaya, kita pergi cari orang tua. Kamu tanya dia. Tadi saya presentasi 1,5 jam. Dia ada dengar tak? Oh, lagi kasih dia. Panggil saya naik mobil dia. Cari orang dua. Dia orang di mana? Minum teh. Oh, kita turun juga. Turun di sana juga. Dia tanya tidur itu orang dua. Tadi saya omong apa? Betul. Itu tua boleh omong balik. Tadi bos omong apa le? Saya hanya lihat. Wah, luar biasa. Tapi minggu bulan-bulan terlepas, baru saya tahu. Kerana dia tahu bos omong apa, bukan itu kali dia suruh datang. Banyak kali dia suruh datang. Kerana dulu dia sudah dengar. Saya kasih bohong. Macam ni, saya masuk ke Liwe tak? Tak. Kerana saya lihat hanya orang tua sahaja. Saya tak ada lihat leader-leader yang luar biasa. Turun lantai pun susah. Dia omong dengan saya, leader-leader luar biasa. Leader-leader boleh kembang sampai international. Kalau itu Hali, bukan saya, ialah kamu. Kamu hanya lihat sahaja. Tahu produk kita harga berapa? Kamu di sini tak? Tidak di sini. Sama juga. Saya pun tak nak lihat. Dia call lagi. Saya tanya dia, kita makan atau pergi office? Kalau office, tak nak. Kalau bukan office, makan sahaja tak apa. Kerana saya tak nak masuk satu bisnes tak boleh lihat depan. Kita pilih satu perusahaan, kita nak pilih ada depan, betul tak? Kalau kita hati pun lihat tak ada depan, kita hanya ikut, kita boleh capai sampai sukses tak? Kita tak boleh sampai sukses. Sama juga, di hati saya tak nak buat bisnes ini. Dia omong apa, saya hanya di sini masuk, sana keluar. Saya tahu, bos kita, dia adalah satu orang luar biasa. Tapi, dia buat bisnes itu, ialah saya tak nak, saya tak suka. Dia luar biasa. Tapi, bisnes itu, saya tak paham, saya tak nak. Saya ikut. Saya pun tak boleh dapat apa yang saya dapat di perusahaan itu. Betul tak? 3 kali, 4 kali, di 4 kali, dia omong juga, makan. Saya omong sama dia, tambah makanan. 1 kali kita kasih clear. Makan pun tak nak makan. Hanya
Kalau kamu nak saya masuk leeway multi level, kamu kasih wang saya buka satu multi level lagi. Kerana kamu omong apa? Kita ialah luar biasa. Company ini bagus. Produk bagus. Tapi terakhir pun tak boleh capai. Di mata saya, lihat banyak multi level hanya depan dia omong, wah kita boleh omset berapa, wah produk kita bagus, bos kita bagus. Tak boleh sampai 1 tahun, ada setengah tahun dia suruh tutup. Kalau macam ni, kamu leeway, right way, saya buka satu wrong way. Kerana kita nak untung wang, sampai terakhir tak boleh untung wang, saya tak tahu macam mana omong dengan kawan-kawan saya, dengan leader-leader saya. Kalau long way, saya boleh untung wang. Betul tak? Hati sakit tak? Sakit, tapi saya ada wang. Kalau right way, tutup juga. Tapi saya tak ada wang, berbohong juga. Saya pasti nak buka satu wrong way. Saya tak nak right way. Kerana bukan hanya satu company omong sahaja. Kita tak tutup. Kita luar biasa. Dengan bos kita. Lihat bos kita. Luar biasa. Terakhir tutup. Betul tak? Kita buang masa kita. Tak nak. Tak nak. Dia omong dengan saya. Jangan macam ni. Kasih saya setengah jam sahaja. Jangan saya omong apa, kamu omong apa. Setengah jam. Dia tanya saya, boleh tak? Hanya setengah jam sahaja. Boleh tak? Saya lihat dia. Saya omong, okey, setengah jam. Dia tanya saya, kenapa Turu kamu masuk multi level? Kenapa kamu berjaya multi level? Turu, kenapa? Dia tanya saya omong dengan dia, omongan dengan bos kita. Saya masuk kerana ada perusahaan yang besar 60 lebih tahun dia sukses. Dia hanya kasih saya tahu kenapa sekarang tak berjaya. Kerana sekarang tak ada satu orang atau bos dia buka multi level. Dia lihat leader. Dia hanya nak buka satu multi level. Dia hanya nak untung wang sahaja. Dulu ada. Sekarang tak ada. Kerana saya berjaya, saya lihat 60 lebih tahun big company international. Tapi di Malaysia dengan Singapura tak ada bos hati yang bagus boleh tolong menolong leader-leader atau teman-teman percaya dia. Kalau kamu percaya multi level boleh buat international atau tolong menolong teman-teman, hanya satu kali sahaja. Hanya satu kali saja kita berjaya. Satu orang yang salah. Hanya satu orang yang salah. Kamu tak kasih multi level satu chances. Kenapa dia tanya saya? Kerana bukan hanya saya sahaja. Saya ada leader-leader yang banyak. Saya ada leader-leader yang luar biasa. Kalau saya percaya habis dia tutup,
Saya boleh buat apa? Hanya satu perusahaan dia buat salah. Kamu tak berjaya perusahaan multi level ini. Kenapa? Kenapa tak boleh buat satu kali lagi? Itu kali kita buat kasih betul. Dia hanya omong di sini. Boleh kata boleh. Kasih satu changes multi level perusahaan ini. Kita buat kasih betul. Dia tanya saya boleh, kata boleh. Saya fikir, kalau ini kali kita buat betul, pasti kita omong balik kawan kita, multi level tak ada salah. Salah ialah kita ikut leader yang salah. Multi level tak tahu bohong teman-teman atau leader. Hanya leader boleh bohong kita. Betul tak? Dia tanya saya, boleh kata boleh. Kerana saya lihat bos kita, dia hati yang bagus. Dia hati yang mewah. Saya omong dengan dia, saya boleh tanya 3 pertanyaan tak? Dia omong dengan saya, boleh. Saya hanya tanya, Li Wei jual produk itu datang di mana? Dia tanya saya, kita jual produk itu ialah PT Placenta, datang di New Zealand. Kenapa ialah New Zealand? Kenapa ialah PT? Dia kasih saya tahu, kalau kita nak buka multi level, kita buat kasih betul, produk pasti nak betul dulu. Kalau leader-leader percaya kita, dia apapun tak tahu. Dia hanya angkat produk kita. Boleh di luar, boleh pinjam tenaga tak? Kalau customer tanya kita, produk itu ada hasil tak? Kita boleh omong dengan dia. Placenta di dunia sudah 60 lebih tahun. 60 lebih tahun injection di dunia semua yang besar berbig boss dia inject. Kalau produk ini tak bagus, dia boleh di dunia 60 tahun tak? Tak boleh. Dia pasti ialah luar biasa. Kerana bukan siapa-siapa pun boleh injek. Kerana dia mahal. Betul tak? Saya sudah dengar. Saya tanya lagi. Kenapa ialah dia? Dia ialah satu barang yang bagus. Saya lagi tanya. Plan kita. Saya lagi tanya. Harga kita. Dia omong dengan saya. 3688 Sing dollar. Saya hanya dengar 3688 Sing dollar saja. Saya kasih dia tahu. Saya tak nak buat. Kerana tak murah.
Kalau multi level, kita nak buka produk, boleh pinjam tenaga di luar, betul. Kalau produk itu tak murah, tak betul. Kerana leader-leader, dia nak ubah, dia apa pun tak tahu. Hanya harga saja, dengar saja. Leader-leader tak boleh jual produk ini. Dia hanya kasih saya tahu. Persenta, kita omong persenta. Di luar, dia pun tak murah. Yang murah ialah kita. Habis saya tanya lagi, plan kita. Berapa persen kita keluar? Dia kasih saya tahu 65%. Dia kasih saya tahu 65%. Saya omong dengan dia, saya tak nak buat. Dia tanya saya, kenapa? 60% ialah ketinggi. Kerana money game 50% sahaja. Money game pun 50% kita 65%. Money game lagi money game betul tak? Kerana 65% kita fikirkan. Satu perusahaan, dia nak buka office. Dia nak beli produk. 60-50% perusahaan, dia hanya 30-50% saja, betul tak? Kalau kamu ialah bos, saya nak kamu fikirkan. 10,000 kita masuk. Kita nak keluar 60,500 keluar. Kita hanya dapat 30,500 saja. Kamu buat tak bos ini? Tidak. Saya hanya fikir dia hanya nak keluar, omong dengan orang, teman-teman, bohong leader-leader. Satu yang besar, omset, dia tutup. Betul tak? Saya tak nak. Kerana saya tak nak buat masa. Kerana masa saya tak cukup. Saya nak cari satu perusahaan boleh suksesan. Jangan buang masa saya. Dia hanya omong dengan saya. Di panggung, kita tiap-tiap hari pun omong dengan kepada leader-leader teman-teman. Kita boleh buat bisnes ini sampai dunia. Saya nak tanya, kalau kita nak dunia, kalau leader tak untung, macam mana kita capai dunia? Kalau bukan 65% payout keluar, leader-leader mana boleh untung? Betul. Perusahaan kita angkat 35% sahaja. Tapi kita nak fikir, bukan sehari ini kita nak untung. Pasti kita nak kasih leader untung dulu. Baru dia ada wang. Baru dia boleh kembang. Betul. Tak ada satu orang dia buka satu company 50%, siapa tak nak untung. Siapa-siapa nak buka satu perusahaan, siapa pun nak untung. Tapi kalau kita hanya fikir kita diri sendiri sahaja. Kita buka company bukan nak kembang, kita nak untung. Pasti kita tak boleh kembang. 65% bukan hanya kamu lihat saja. Omong tak boleh buat. Saya diri sendiri buat plan itu sudah kira 65%, hati saya pun sakit juga. Tapi kalau saya tak buat macam ni,
kita naik panggung, kita boleh omong apa? Kita omong dengan lidah, kita boleh kembang, kita boleh pergi dunia. Sampai habis, lidah tak untung. Network, pasti nak lidah untung dulu. Pasti dia ada wang. Pasti dia boleh buat makan malam. Kalau lidah-lidah tak boleh untung, mana ada wang dia di luar buat makan malam. Saya fikir, dia suruh omong, saya fikir betul. Saya fikir betul. Tadi saya omong, kita nak sukses di perpurasaan, kita pasti nak lihat betul ke salah. Jangan lihat leader-leader omong, di sini kita boleh untung wang, di sana kita boleh untung wang, di mana-mana untung wang. Kita hanya dengar, kita buat masa di dalam. Habis kita tak boleh untung wang, kita omong, bohong saya. Betul tak? Kita diri sendiri ada mata. Kita diri sendiri ada telinga. Kita angkat mata lihat. Kita angkat telinga dengar. Dia omong ada salah ke betul? Di sini saya nak kasih tahu. Karena hari ini 5,000 teman-teman leader-leader sudah pilih Liwe. Kalau kita sudah pilih Liwe, kita tak boleh fikir negatif. Kita pasti nak fikir, kita pasti boleh capai sampai sukses. Betul. Bos sudah omong dengan saya sudah pilih. Saya sudah pilih Liwe 9 tahun lebih. Habis saya sudah pilih Liwe. Bos kasih saya tahu apa? Saya hanya buat apa? Kalau saya tak tahu, saya belajar. 6 tahun lebih. Tak ada satu kali bos kasih saya tahu dia nak buat apa. Saya tak buat. Saya sudah percaya satu orang satu perpurasaan. Kalau saya sudah percaya, dia omong apa, saya fikir pun tak fikir. Saya fikir pun tak fikir. Saya hanya buat sahaja. Sembilan tahun lebih saya masuk di Liwe ialah bulan 2. Bulan 2 ialah Chinese New Year. Tahu tak Chinese New Year apa? Tahu tak? Bulan 3 dia kasih saya tahu. Liwe 1 tahun 4 kali kita ada buat negotiation night. Malam penghargaan. Bulan 3. Saya baru masuk 1 bulan sahaja. Saya tanya, bos Dr. Lim, malam penghargaan bulan 3, kita nak buat berapa teman? Dia omong dengan saya, kamu ingat berapa teman boleh buat? Saya fikir, pun tak ada fikir. 400 lebih sampai 500 teman itu malam. Bos mata lihat saya. Boleh ke tak boleh? Kerana penghargaan di Liwe tak ada 1 kali dia buat 400 lebih orang.
200 lebih saja. 100 lebih saja. Makan malam baru ada. Dia tanya saya, boleh meh? 400, 500 orang boleh meh? Saya omong dengan dia, kalau saya nak capai sukses, bukan nak teman baru saya boleh sukses meh? Saya boleh omong, oh macam ni ya. Kalau macam ni, saya pas 100 ah. Boleh tak? Saya hanya tahu satu bisnes, produk atau company. Kalau kita nak jual produk keluar, pasti kita nak buat makan malam atau event-event kita ada teman dulu. Boleh kita, boleh sukses, betul tak? Saya apa pun tak fikir. Tapi dia kasih saya tahu, tak senang. Bukan tak senang, sini omong ialah tak. Tak mudah. Oh, tak mudah. Saya omong dengan saya, pasti boleh. Di hati saya tahu tak? Saya tak tahu. Kerana saya tak ada fikir. Di dalam saya ada tenaga tak? Tak ada tenaga. Kerana saya tak lihat apa-apa di liwe. Kerana saya hanya sebulan saja. Saya omong dengan bos. Kalau ini kali saya boleh capai sampai 400 lebih sampai 500, kamu kara apa? Saya challenge dengan bos saya. Saya tanya dia, kalau saya boleh capai, kamu kasih saya apa? Dia tanya saya, suka apa? Saya suka mobil kamu. Saya suka mobil dia. Kerana mobil dia 9 tahun lebih ialah BMW 750 BMW. Kalau saya boleh capai, kamu nak beli satu mobil saya. Kamu nak beli satu mobil BMW 750i, kasih saya. Saya boleh capai tak? Saya boleh capai. Bukan hanya satu kali sahaja. Kali-kali saya pun challenge dia. Kerana challenge dia ialah challenge diri sendiri. Betul tak? Kita nak challenge diri sendiri. Apa yang kita boleh buat. Bukan hanya satu kali saya challenge sahaja. Kerana saya pasti nak challenge. Kerana saya nak sukses, saya tak nak buat masa saya diri sendiri. Kerana saya sudah pilih. Saya buat bukan kasih riwe. Saya buat ialah kasih saya diri sendiri. Kerana pilih ialah saya diri sendiri. Hari ini pun sama juga. Kita bila datang di sini, kita bila berjaya, kita bila kita sukses, kita pasti nak challenge dengan leader. Bukan satu kali saya challenge dengan Bun Hong, Dr. Lim. Ada satu kali lagi saya challenge dia. Kalau saya buat menghargaan, gembang lagi, kamu
nak kasih saya apa? Ada satu kali, dia omong dengan saya, ini kali kalau kita menghargaan boleh capai berapa teman, saya keluar uang, kasih kamu holiday. Saya tanya dia, pergi mana? Dia omong dengan saya, kalau kamu menang, saya beli pesawat, tiket. Bukan pesawat tiket. Kemana? Las Vegas. Saya tanya dia, kenapa Las Vegas? Dia kasih saya tahu, Las Vegas ialah satu teman yang happening. Tahu tak apa panggil happening? Tahu tak? Kalau tak tahu, itu tempat kasih kita happy. Itu tempat ialah satu tempat yang happy, satu tempat yang happening. Itu ialah Las Vegas. Saya tak tahu Las Vegas di mana. Kita Google Las Vegas di mana. Pesawat berapa jam sampai sana? Negara itu ialah apa? Kita Google lihat. Saya lihat Las Vegas ada banyak diskotik di Las Vegas. Saya lihat hotel semua membesar-besar. Saya lihat hotel bilik pun besar-besar. Kita lihat sampai hotel, satu hotel kita sudah pilih. Dr. Lim omong, kalau kamu menang, saya pasti book hotel ini kasih kamu. Saya tanya kenapa. Dia panggil saya, mari, lihat. Saya hanya lihat foto. Saya lihat foto itu, saya tanya, wah, bilik itu besar. Tapi di foto dalam saya lihat apa? Saya lihat itu gambar atas cermin. Saya lihat belakang atau tepi, saya lihat atas cermin. Saya tanya bos, kenapa bilik itu banyak cermin? Lagi, saya tanya, di depan ada 2 tank di sana. Tiang. Itu tiang. Dia omong dengan saya, karena negara ini ialah satu yang happening tempat. Saya lagi tanya, itu tank ialah apa? Tiang ialah apa? Dia omong dengan saya, kalau kamu datang sana, kalau malam kamu tidur, di depan itu tiang ada perempuan, lampu warna ialah gold color. Dia di tank sana, dia joget. Tahu tak apa panggil joget? Sexy dance. Saya sudah dengar. Saya sudah dengar. Saya nak leader-leader atau teman-teman fikirkan. Di otak saya ada wayang tak? Ada wayang tak? Ada. Kalau
kalau saya ini kali saya capai, pasti kamu nak hantar saya di sana. Betul tak? Saya nak fight. Capai tak? Kalau kamu ialah saya capai tak? Di otak saya ada keluar wayang sudah. Betul tak? Saya tidur sana. Musik keluar, ping-ping, bom-bom. Ada tua wanita sana. Wow, baby. Wow, baby. Betul tak? Pasti saya boleh capai. Betul tak? Jangan fikir salah dulu. Jangan fikir seks dulu. Jangan. Kerana saya nak dapat tenaga. Kita nak capai di mana kita pasti nak tahu apa yang kita nak. Bukan hanya mulut omong saja, saya nak capai, saya nak pergi, saya nak Pegasus. Bukan. Kita pasti nak tahu dulu. Kalau kita sudah capai apa yang kita nak. Kalau di otak kita tak ada satu wayang keluar. Kita boleh capai tak? Tak boleh. Sama juga. MK datang di sini 9 tahun lebih. Bahasa Indonesia tak tahu. Bukan hanya satu orang saja. Ada 2, itulah Ceki. 2 orang bahasa Indonesia pun tak tahu. Hari ini saya presentasi dia 2 orang. Ada banyak orang tak tahu saya omong apa. Tapi Hadi tahu. Dia 2 orang omong dengan Hadi. Hadi tak tahu dia omong apa. Kalau 2 teman datang di sini 20 lebih umur. Kalau di otak dia tak ada satu wayang. Kenapa dia nak datang Indonesia? Saya boleh kasih tahu. 3 bulan, 4 bulan dia sudah balik Malaysia. Kerana dia tahu. Di Indonesia. Kalau boleh sukses. Dia boleh tolong menolong Ibe, tolong menolong abang dia. Betul tak? Kerana ialah abang dia panggil dia di Indonesia. Betul tak? Dia tak boleh balik. Tepuk tangan ke Jackie dengan MK. Baru hari ini kita ada Indonesia. Pun tepuk tangan ke Pak Hadi. Satu tahun. Habis 1 tahun. Ceki dengan MK datang ke. Lihat saya. Dia tanya saya. Bila saya boleh balik Malaysia? Saya lihat dia. Kalau nak balik Malaysia hanya beli pesawat tiket KL. Hari ini beli. Hari ini boleh balik. Dia tanya saya, boleh ya? Saya tanya sama dia, boleh. Boleh. Sekarang kamu nak balik, hanya beli tiket saja. Kamu boleh balik. Dia tanya balik saya, kalau kita sudah balik, Indonesia macam mana? Saya omong dengan dia. Bukan saya tak nak kasih kamu balik. Kerana kamu tahu. Kamu balik Indonesia, kamu balik Malaysia. Indonesia macam mana? Bukan saya tak kasih balik. Ialah kamu tak ada aja lagi teman keluar. Kalau kamu ada aja teman-teman keluar business development, kamu boleh balik tak? Dia 2 orang fikir sana.
Betul. Kalau hari ini Indonesia ada lagi satu MK. Indonesia kalau ada satu lagi Jackie, dia bila balik pun boleh. Betul tak? Betul tak? Sama juga. Kita leader pun sama juga. Kalau hari ini kita nak sukses, kita nak tolong berapa teman-teman sukses baru kita boleh sukses. Saya di luar kasih tahu leader-leader. Hari ini setiap presenta hanya boleh kasih kita untung wang sahaja. Dia tak boleh kasih kita capai sampai sukses. Peti boleh untung wang tak? Boleh, senang. Kerana peti kita hasil yang benar. Betul tak? Apa-apa teman sudah minum, dia pun ada hasil. Kita hanya omong, testimoni kita boleh jual keluar peti presenta. Dia hanya boleh kasih kita untung wang sahaja. Kalau kita nak sukses sampai Pegasus, produk itu tak boleh kasih kita capai sampai Pegasus. Kalau kita nak capai sampai Pegasus, kita pasti nak beraja. Baru kita boleh sukses. Kita nak sukses, kita nak fikir. Jangan fikir salah. Kalau kita fikir salah, kita tak boleh sukses. Kalau kita nak sukses, bukan produk, sikap kita diri sendiri dulu, baru kita boleh sukses. Kita sikap kita diri sendiri ialah apa? Kita sikap kita sendiri ialah leader. Kita sikap kita sendiri ialah cikgu. Kita sikap kita diri sendiri ialah berajar. Banyak teman-teman keluar. Kalau mulut kita nak sukses, OPP kita pun tak boleh presentasi. Makan malam kita pun tak keluar wang menolong teman-teman kita. Kalau macam ni, kita mulut jangan omong kita nak sukses, betul tak? Riwe bukan petir, dia boleh kembang 8 negara. Liwe dia kembang 8 negara. Ialah dia ajar, dia tolong menolong teman, dia tolong menolong leader-leader. Baru 10 tahun di dunia kita ialah top 10. Yang 10 besar di dunia. Kalau company ini, perusahaan ini ialah top 10. Kita tanya kita diri sendiri. Di Indonesia ialah top berapa? Di Indonesia negara ini, betul. Dulu kita fikir MLM masuk langsung mati. Itu ialah betul. Kerana tak ada satu perusahaan dia nak datang ke Indonesia. Kerana dia tak tahu omong bahasa Indonesia. Hari ini riwe. Betul, hari ini saya tak pandai omong bahasa Indonesia. Tapi saya belajar. Tapi ada international company, dia di Indonesia belajar omong bahasa Indonesia tak? Tak. Kerana bahasa Indonesia tak senang belajar. Bukan bahasa Indonesia
Kita hanya omong bahasa Mandarin sahaja. Kalau hari ini Liwe omong kamu nak sukses, pasti nak belajar bahasa Mandarin. Kita fikirkan, susah atau senang? Susah. Betul tak? Tak ada satu orang belajar bahasa Mandarin kerana susah. Bukan hanya negara ini sahaja. Kalau di Jepun ada satu perusahaan yang besar, dia tak datang ke Indonesia kerana dia tak tahu omong bahasa Indonesia. Kalau satu perusahaan di China atau Taiwan atau di Amerika atau di Europe, dia tak datang ke Indonesia kerana dia datang pun tak tahu omong bahasa Indonesia, betul tak? Kita lihat hari ini Liwe sudah buat apa? Tahun 2018 di Indonesia dia ada satu masalah yang besar. Itu masalah ialah tsunami, betul tak? Banyak kampung-kampung, teman-teman pun mati. Di dunia ini ialah satu news yang besar. Banyak di luar orang hanya lihat sahaja, tak buat apa-apa. Tapi ada perusahaan yang besar, Google. Oh, ada perusahaan yang besar, Yahoo. Oh, dia donation 2M USD kepada Indonesia. Liwe pun 2M, di sini saya nak omong. Yahoo, Google, berapa tahun dia sudah untung? Kalau nak ambil 2M di Yahoo, perusahaan atau di Google, 2M di perusahaan itu tidak apa-apa. Tapi Liwe pun 2M USD. Liwe 2M USD ialah Liwe semua wang keluar. M kita lihat. Liwe ambil 2M, itu 2M di Liwe penting. Itu 2M di Liwe tak boleh sentuh. Kerana kalau perusahaan Liwe ada masalah, itu 2M boleh tolong menolong company kita. Tapi Indonesia ada masalah, bos kita, Dr. Lim, tak fikir apa-apa, dia angkat 2M USD keluar. Di sini kita lihat. Bos kita hati fikir apa? Dia fikir negara Indonesia ialah negara dia diri sendiri. Kalau dia fikir dia diri sendiri ialah Singaporean, dia tak keluar. Dia hanya fikir negara ini ialah negara saya. Negara ini leader-leader teman ialah kawan saya. Ialah abang saya. Betul tak? Lihat. Kalau kita nak ikut, kita nak pilih satu leader. Dia angkat hati keluar. Betul tak? Tepuk tangan ke?
Liwe International, bos kita Lim Boon Hong. Kunci kita nak buka suksesan. Itu kunci ialah kita diri sendiri. Sukses ialah diri sendiri. Itu kunci, boleh buka tak boleh buka di hati kita. Tak ada satu leader boleh tolong menolong kita. Hanya kita diri sendiri fikir kunci kita. Nak buka ialah Rolls Royce atau rumah yang besar. Bukan kawan-kawan kasih saya tahu kunci saya boleh dapat apa. Itu kunci ialah saya diri sendiri. Saya nak buka apa, nak dapat apa, ialah diri sendiri hati. Betul tak? Betul tak? 2019. Saya ada satu goal yang besar. Tidak ada 8 negara, Liwe. Saya nak capai Indonesia ialah Liwe number 1. Saya ada alasan. Kenapa? Kerana Liwe GM Indonesia ialah adik saya. Kalau Liwe Indonesia GM ialah adik saya nak teman-teman leader-leader fikir. Kalau GM Indonesia ialah adik kamu, kamu buat apa? Saya pasti fight. Kerana itu adik ikut saya 20 lebih tahun. Saya tak kasih dia apa-apa. 2019 saya buat sampai Liwe International omset Indonesia nombor 1. Jangan hanya dengar saja. Saya bukan main-main dengan Indonesia. Karena hari ini bukan MK, ialah GM Indonesia. Saya lihat pun tak lihat. Betul tak? Kerana hari ini GM ialah MK Wong. Jangan main. Kerana bulan 3 di Taiwan, dia ada satu makan malam ialah 6 tahun. Itu panggil apa? Karadina. 2,000 lebih diamond 1 star. Di Taiwan. Kenapa Indonesia 9 tahun dia tak ada? Kenapa? Kerana tak ada satu leader kasih satu goal keluar. Betul tak? Habis ini kali MK nak omong dengan bos kita, bulan 6 kita ada satu Kaladina 9 tahun di Indonesia. Ini kali
kita nak buat 1000 gala dinner. Boleh tak? 1000, betul tak? 10,000. Salah, ialah 10,000 gala dinner di Indonesia, Jakarta. Jangan main. Kalau nak main, jangan main tahun ini. Kerana adik saya di sini. Saya nak buat sampai Liwe top 1 Indonesia ialah Liwe number 1. Ada apa impian dulu kita tak boleh dapat. Tahun ini ialah Indonesia. Tahun ini kita impian semua dapat di tahun 2019. Tahun ini saya tak nak main. Saya masak semua taruh di Indonesia. Tapi jangan kasih bos tahu. Boleh tak? Boleh tak? Kita hanya nak menang tahun ini saja. Mana lagi, mana lagi, mana lagi. Terima kasih. Pernah kasih tepuk yang meriah kepada Datuk Kenny Wong. Inilah alasan yang kita perlu. Inilah alasan kita mau menang. Inilah alasan kita mau sukses. Satu kali aja. Tadi Pak Datuk bilang apa? Tahun ini kita ada gala dinner di Indonesia. Inilah kali untuk kasih orang luar tahu. Indonesia bukan orang biasa. Indonesia semua dulu di sini. Semua ialah pahlawan Indonesia. Buktikan kepada dunia dia. Indonesia pasti tahun ini akhir akan menang ke 8 negara. Tahun ini pasti menjadikan Indonesia nombor 1 di Riwe. Benar tak? Cukup alasan untuk kita fight tak? Cukup kan? Bagus. Kalau cukup, satu kali aja. Datuk bilang, satu kali aja. Buktikan kepada semuanya. Buktikan kepada saudara kamu. Buktikan kepada Riwe. Buktikan kepada seluruh dunia. Ini kali Indonesia akan nombor 1 di Riwe Indonesia. Saya harap hari ini apa yang kamu dapat. Ya, kita mesti mau fight untuk Indonesia. Kita mesti mau menjadikan Riwe nombor. Kita bersama-sama dengan para hadirin dan leadernya. Riwe bisa. Bisa tak semuanya? Indonesia? Indonesia? Bagus. Hari ini leadership training sampai di sini. Terima kasih semuanya. Kita campur semua Pegasus naik panggung, nyanyi kita punya Riwe punya lagu. Jemput semua Pegasus. 抬头看着天空，可以飞行好几万里。真正要赢的是你自己。这个世界等着我们去创造，命运掌握在我们的手里。我想问你，你的梦去了哪里？没有机会会在那里等你。一直要改变自己，突破自己。实现梦想是一种能力。Ayolah kita berjuang bersama-sama. Pegang tekad ini, pantang mundur dan niat. 从一无所有到一无所缺，经历过非常多的风风雨雨。给一个目标，绝不罢休的目标，没有不可能完成的事，创造一个
自己想要的未来。抬头看着天空，可以飞行好几万里。你真正要赢的是你自己。这世界等着我们去创造奇迹，命运掌握在我们的手里。我想问你，你的梦想去了哪里？没有机会会在哪里等你？一直在改变自己，突破自己，实现梦想是一种实力。Ayolah kita berjuang bersama-sama. Pegang tekad ini, pantang mundur dan niat. 从一无所有到一无所缺，经历非常非常多的风风雨雨。给一个目标，绝不罢休的目标，没有不可能完成的事，创造一个自己想要的未来。抬头看着天空，可以飞行好几万里。你真正要赢的是你自己。这世界等着我们去创造奇迹，命运掌握在我们的手里。我想问你，你的梦想去了哪里？没有机会会在哪里等你？一直在改变自己，突破自己。实现梦想是一种实力。 Ayolah kita berjuang bersama-sama. Pegang tekad ini, pantang mundur dan